Stop laiwan. Stop laiwan. Senai kira nak. Lieh maaf. New stop Lieh percak oleh maafrang si Lieh dung. Lah stop. Lah lah. Lah. Lieh lah. Bek lo, kejam lo. Rindol tak? Tidak, masih jauh dia down. Dah stop, dah stop. Stop malaiwan. Ke kemihi. Lek, lek, lek. Lek, maafrang. Lek dung. Tapi saya jok pada lepas kelang ke? Tak ni tengah jadi tak tahu kau mah? Kat sini biang lagi jadi ni. Macam lagi ni. So it's live remote. Oh. New light. Hmm, terus ni. Kepala. Ada apa? Hah? Naik mana? Itu. Kan buat kita. Jelas, jelas tak sih. Jelas sih. Mak, kelang ni lek dah. Lek, lek, lek. Lek lah. Wuih, terus ini ni liang ni, ini hentung ni. Tayo bagaimana? Rumah siri ke? Ah. Oh, teri kun piang ni sikit. Arsin ni.